Salam sejahtera semua, terima kasih karena sudah klik video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan kongsikan kepada Anda info yang penting yang ada di Malaysia berkenaan dengan package-package bantuan dan info-info yang penting di Malaysia. Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada FB Najib Razak, bekas Perdana Menteri Malaysia. Tabung haji bukan bank. Tabung haji tak beri pinjaman atau kenakan riba. Matlamat tabung haji juga sangat berbeza dengan bank. Dua matlamat utama tabung haji ialah memudah dan menyempurnakan urusan jemaah serta memperkasa ekonomi ummah. Jika dikawal terlalu ketat seperti bank, maka jenis pelaburan dan pulangan dari pelaburan serta hibah tidak akan tinggi lagi. Bukan semua benda ialah bank. Model tabung haji sudah elok sejak berpuluh tahun dahulu. Lebih elok keputusan meletakkan tabung haji bawah kawalan Bank Negara Malaysia ditunda selepas RCI bagi tabung haji selesai. Pada ketika ini, Menteri Kewangan patut memberi fokus penuh bagi tugas dia sebagai Menteri Penyelaras untuk Pelan Pemulihan Negara PPN. Meletak tabung haji bawah Bank Negara Malaysia bukan keutamaan dalam tempo pandemik ini. Menyentuh berkenaan dengan berita penambahbaikan operasi tabung haji, lindungi pendeposit, kestabilan sistem kewangan, kata Menteri Kewangan Malaysia Tengku Zafrul. Kerajaan menyifatkan lembaga tabung haji sebagai institusi penting bagi kestabilan sistem kewangan negara dan keputusan meletakkan tabung haji di bawah kawal Selia Bank Negara Malaysia. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan terus memberikan info yang terbaik di video yang seterusnya. Terima kasih.